Baik, datang lagi. Kita nikmati menggoda hati. Kita nikmati menggoda hati. Ha, siapa yang cantik? Siapa yang manis? Dah kenapa Mak Jemah ni? Dah kenapa? Comel. Eh, kita tukar-tukar. It's versatile, you know. Mak Jemah lah. Bajai pun. No, I just coming back because I want to say something for my player, the player. Who? Abang Zainal pun jumpa yang ni top player I, okay? Siapa? Ni lah Alex tu main bahang tu kan? Alah, korang ni, alah. Baru nak gedik sikit, orang lain dah tak boleh dah. Siapa? You tahu tak Fazli Raslan? Penyerang Pahang. Penyerang Pahang, yes. Dia ke very penyerang good, Pahang? Anef. Saya tak layan sangat Pahang. Okay, dia penyerang ni. Dia penyerang kebangsaan. Okay, kebangsaan saya layan. Okay, ini kita bercakap dengan dia, okay? Hello, Fang. Oh. I, Alex punya kawan. Oh, Alex. Mak Jemah. Mak Jemah. But I nampak you semalam masa I hantar Alex. I nampak you kat atas padang. You so cute. Dekat mana? Dekat padang Pahang. Kat mana lagi? Macam mana pula kat nampak kat Pahang? Sekarang ada kat Johor. Sebab semalam training, semalam. Kalau you tak keberatan, boleh tak Mak Jemah nak berkenal lebih rapat lagi dengan you? Yes. Mak Jemah ni dari mana? Saya tak berapa kenal Mak Jemah ni. Okay, actually I'm the Mak Jemah Corporation Football and Player. Oh, agent lah Mak Jemah ni. Agent pemain bola yang nak bawa ke luar negara. Okay, kalau masuk ngam. Okay, kalau masuk ngam. Okay, but first thing, boleh tak Mak Jemah datang jumpa Mak Bapak Fauzi dulu untuk minta restu? Kalau Mak Jemah okey, kita orang okey. Please Mak Jemah. Sekejap. Apa? Semalam je. Minta restu dah. Minta restu dah dengan Alex. Ini nak hantar Fauzi main dekat Liga Z. Lah, itu mana? Tak. Liga Zimbabwe. Wah. Ha, nak minta restu nak jumpa mak bapak dia. Kalau dapat, Mak Jemah serik sekali wang hantaran pinangan semua. Biarlah orang tu main bola. Oh, Mak Jemah tak tu Alex je. Alah, Alex tu Mak Jemah nak. Lepas tu cari Fauzi pula. Alah, Fauzi pun Mak Jemah minat. Alex pun minat. Mana satu Mak Jemah minat? Alah, dua-dua lah, please. Dua-dua? Boleh lah. Jadi kenalah pilih salah satu. Kalau dua-dua tak nak lah. Okey Fauzi, Mak Jemah dia bukan lelaki yang boleh Mak Jemah pemberkotak katikkan tau. Mak Jemah cuba okay. Kau tengok aja. Kau tengok aja. Fauzi. Dapat dah layan dah. Kau siap kau. Fauzi, please, boleh tak kita couple? Couple? Jumpa dululah baru boleh tengok, baru kena hati-hati. Mungkin I secret admire you. I kenal you dari jauh. I tengok gambar you. Terima kasih. Thank you. Okay, but you have to say that you love me, okay? Okay. Do you love me? Macam tak boleh keluar je. Kenapa? Cakap lah. Alah, Alex tak ada ke situ kan? Jauh sikit pada Alex. Tanya sekali lagi, Mak Jemah. Okay. Do you love me, Fauzi Roslan? Love je. Kalau macam tu, tak romantik langsung. Love. Tentu Mak Jemah dapat juga love. Tak nak. I nak you cakap I love you, Jemah. I love you, Jemah. Fauzi, malam ni kita sokong awak, okay? Okay. Okay, I lebih suka dengan you. I nak keluar dengan you. I tahu you orang pekan, kan? Okay, yes, saya orang pekan. I tahu. Oh, mutabak pekan sedap, Mak Jemah. Yes, apa tak sedap pula. Datanglah pekan. Dia datang pekan dah, tak ada orang pun. Alah, tak call. Alah. Mau dia mana pun telefon, macam mana nak call? But this time, Mak Jemah datang, Mak Jemah mesti ke Fauzi, okay? Mutabak special kita bagi dekat Mak Jemah. Tapi Mak Jemah tak nak mutabak. Kenapa? Peha. Tak apa, ambil mutabak bagi peha. Mutabak ada bagi peha, Je. Ayam peha. Peha ayam kecil. Habis nak peha apa? Peha Fauzi. Peha saya? Tak boleh lah. Malah ni nak skor gol. Okey, lepas kau boleh tak lepas kau? Lepas kau?
Datang pekan lah. Ah, boleh ke tak boleh lepas skor? Okey. Ah, okey lepas skor. Siap muka aku kejam-kejam peheng. Kalau Fauzi apa majemah, Fauzi lari. Alah, janganlah lari Fauzi. Alah, majemah mentang-mentang majemah bermisai. Berlari pula. OMG.